Okey, hari ni PKP hari ke 13 ke 14 tak ingat. So saya nak start enjin dan panaskan enjin kereta. Jom. Adeh. Okey, so korang start dari sini. Dan kalau cara saya akan biar dalam yang ni, yang jarum suhu ni akan lebih pada garisan tu. So dalam 5 minit ke 3 minit ke macam tu. Lepas tu baru jalan. Okay, saya nak pergi ambil barang dekat guard perumahan saya. Barang tu daripada pos laju ke JMT lah, lupa. So sambil-sambil tu boleh panaskan enjin kereta ni. Dan tu jarum suhu tu pun dah lebih daripada garisan putih tu. So jom kita jalan. Panas. Okay, barang pun dah ambil dekat guard perumahan saya. So jom kita panaskan enjin kereta ni. Okay, kalau cara saya, kalau saya panaskan enjin, saya akan guna RPM yang rendah. So biar running slow. Kalau boleh kurang daripada 2000 RPM. So just layan je. So korang korang nak panaskan enjin tu, korang start, biarkan dalam 3 minit ke macam tu. Lepas tu korang running kan kereta korang tu dulu. Jangan start je lepas tu matikan. Start dah 3 minit lepas tu matikan terus. Tu dia takkan menjadilah untuk charge bateri kereta korang tu. Still ada possibility untuk kong jugalah. Kalau saya runningkan dulu dalam 1 kilo ke
Macam tu pun dah okey dah. So thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye bye.